mencari gol pembukaan. Namun apabila bertindak balas lencongan sebentar tadi, Melaka hampir-hampir juga mendapatkan gol. Asakan demi asakan dari sebelah kanan, Rizal Ghazali sekali lagi terlibat dalam gerakan ini. Tampanan kali kedua diperlukan daripada Jang Sukwan melamatkan pintu gol pasukan Melaka. Percubaan Badul Bakhtia selepas itu tetapi terus saja kedakapan dapat diselamatkan oleh Khairul Fahmi Cekman. Ini dia detik yang mengubah, detik yang menyentak nasib pasukan Kedah tuan rumah setakat ini. Luka Milunovic tidak ada offside. Lencongan daripada Syafiq Rahim diterima baik di situ dengan menyudahi gerakan itu untuk mendahului 1-0. Kedah beberapa gerakan yang berpotensi termasuklah lambungan ini yang terakhir di hujung. Mendapat ruang di bahagian Razman Roslan, tapi kualiti Jonathan Bowman di sini agak baik kerana ini adalah awareness, vision. Beliau mengukur hantaran beliau dan kualiti daripada Badrul Bakhtia. Gol kedua musim ni, dua-dua gol datang daripada kepala beliau. Tapi kalau anda melihat, kualiti tandukan gol ni sangat baik kerana beliau melihat Khairul Fahmi berada. Ya, bagi saya, itu sudah menghidu ya, masalah di bahagian kanan setelah Farhan Roslan ke bahagian kiri ya, bahagian kanan.